Nama Henry Falconius memangnya tidak asing dalam lipatan sejarah tanah Melayu, terutama pada tahun 1905. Selain terkenal sebagai usahawan Perancis pertama memperkenalkan benih kelapa sawit di tanah Melayu, beliau juga adalah seorang penulis novel yang banyak mencatat kisah kehidupan masyarakat Melayu ketika itu, serta mengangkat budaya dan tamadun Melayu menerusi karya sastranya. Ikuti laporan wartawan Azhari Muhyiddin di Perancis. Kedatangan Henry Falconius ke tanah Melayu pada tahun 1905 adalah bagi membuka sebuah ladang getah di Kuala Selangor dan Batang Berjuntai. Falconius kemudian memperluaskan aktiviti kepada tanaman kelapa sawit, di mana beliau adalah orang pertama yang memperkenalkan benih kelapa sawit. 25 tahun berada di tanah Melayu sudah cukup memberi ruang kepada jutawan Perancis itu mengenali adat dan budaya masyarakat setempat, yang kemudian diabadikan dalam buku pertama hasil penulisan beliau berjudul The Soul of Malaya. Buku itu banyak menceritakan kehidupan penduduk setempat, terutama orang Melayu dan masyarakat India serta Cina yang mempunyai adat dan budaya berbeza. Walaupun telah berpuluh tahun meninggal dunia, namun hasil karyanya tidak lenyap begitu sahaja. Dari karya awal yang berbahasa Perancis, ia kemudian diterjemahkan ke bahasa Inggeris pada tahun 1931. Kini beberapa hasil karya Falconius dijaga anaknya, Roland Falconius. Buku ini telah mendapat beberapa pengiktirafan, termasuk anugerah tertinggi karya sastra Perancis, iaitu anugerah Goncourt. Ah, parce que j'ai une grande admiration pour mon père. Et que ils ont conservé beaucoup de lettres et de documents du passé qui m'ont toujours intéressé. Et puis quand j'étais enfant, nos amis avaient tous été en Malaisie et qui venaient nous voir et racontaient des histoires de tigres, de panthères, des histoires de serpents, des histoires de jungle, des histoires de caoutchouc et de crocodiles qui mangeaient les chiens. Roland yang ketiga ini berusia 86 tahun juga mempunyai kecenderungan dalam bidang sastra dan turut menghasilkan beberapa buah buku. Terbaru, beliau sedang menyiapkan kompilasi hasil karya bapanya mengenai tanah Melayu. Apa yang unik pantun Melayu lama antara yang terkandung dalam kompilasi berkenaan? Walaupun Roland kini tinggal di Paris bersama anaknya, namun beliau sering kembali ke rumah peninggalan bapanya di Barbizioc yang terletak kira-kira 5 jam dari Paris. Semalam, delegasi Institut Terjemahan dan Buku Malaysia ITBM yang diketuai pengarah urusannya Muhammad Khair Ngadirun bersama sastrawan negara Profesor Emeritus Dr. Muhammad Saleh sempat mengunjungi beliau, dan pantun ini sempat dibacakan kepada kami. Apa kena padiku ini? Sini sanggut, sana pun goyang. Apa kena hatiku ini? Sini sanggut, sana pun sayang. Laporan Azhari Muhyiddin, Barbizioc, Perancis untuk TV3.